Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan kongsikan berkaitan sistem laporan tugasan harian PDR bekerja dari rumah KPM. Apa yang ada dalam ni ialah tarikh bila kita nak lihat laporan tersebut, nama guru, kita nak lihat melalui nama guru ataupun pengisian form secara online oleh guru. Dan bila kita scroll down, okay, kita akan lihat kekerapan kelas yang terlibat, kekerapan medium yang digunakan dan kekerapan subjek. Okey. Seterusnya, apa lagi yang ada? Okey, analisis. Bila kita klik analisis, dia akan paparkan senarai nama guru dan tarikh-tarikh. Contohnya, saya mulakan laporan tugasan harian ni pada 7 Jun. Kita boleh tukar ni, tarikh ni kita boleh tukar bila kita nak mula. Okey, dan bila cikgu telah menghantar laporan, dia akan auto satu hari. 7-8-0 ni maknanya cikgu belum menghantar laporan. Dan bila kita scroll down, dia akan adalah jumlah cikgu yang telah hantar berapa dan jumlah guru dia count berdasarkan jumlah guru yang adalah di sebelah kanan. Okey, dan peratus penghantaran laporan tugasan harian BDR bekerja dari rumah. Okey, saya pangkah dulu. Bagaimana kita nak buat? Nah, kita nak jadikan sistem ni kepunyaan sekolah kita. Dan mengapa saya buat laporan tugasan harian BDR KPM ni? Okey, jadi saya akan buka surat arahan pentadbiran bilangan 2020. Okey, kita turun bawah. Pegawai yang dibenarkan mempunyai tanggungjawab. Yang pertama, pegawai yang dibenarkan BDR bekerja dari rumah perlu mengemukakan laporan harian melalui kaedah yang ditetapkan oleh ketua jabatan masing-masing. Itu tanggungjawab pegawai dan tanggungjawab ketua. Iaitu ketua jabatan perlu menentukan kaedah yang bersesuaian bagi pegawai melaporkan tugasan harian. Mungkin boleh melalui WhatsApp, melalui email. Tapi jika kita tiada sistem, pihak pentadbir nak buat analisis, contohnya pada hari-hari tertentu, berapa cikgu ataupun berapa pegawai yang telah menghantar laporan. Boleh buat melalui WhatsApp dan sebagainya. Cuma sukar untuk kita buat analisis. Dan pemakaian arahan ni, kalau kita lihat pada surat ini, tidak terpakai kepada guru-guru di sekolah. Namun begitu, kalau kita lihat pada situasi PKPB, kemungkinan besar ataupun kemungkinanlah sekolah masih tidak dibuka. Jadi bagaimana cikgu-cikgu nak menghantar ERPH ataupun laporan kepada pentadbir? Jadi boleh digunakanlah sistem ni, sistem laporan. Contohnya bila cikgu menghantar laporan, cikgu akan klik laporan guru dan dia akan masukkanlah bila tarikh laporan tersebut. Jadi saya akan ambil IC. Ni IC ni yang saya buat-buatlah, bukan yang betul, bukan yang sebenar. Contohnya laporan untuk cikgu, Afifah, IC dia 1003 untuk 7 Jun. Jadi dia akan masuk 7 Jun dan IC dia 1003, kelas yang dia ajar contohnya tingkatan 6 U dan USL. Subjek yang diajar ialah cara
satu subjek saja untuk dua kelas tu dan pada hari tersebut, dan dia telah gunakan contohnya WhatsApp dan TV pendidikan, Facebook, tiga media online yang digunakan untuk PDPC. Kemudian cikgu akan klik submit. Data cikgu tersebut akan dihantar ke data responses ni, Afifah. Okey, dia akan auto satu telah menghantarlah, dan satu lagi akan hantar ke sistem. Sistem ni dia mengambil masa 15 minit lah kalau kita tak refresh data. Selepas 15 minit dia akan auto update. Okey, dan kita boleh lihatlah Afifah telah menghantar pada 7 Jun kelas yang dihantar, subjek dan medium yang digunakan. Dan kita boleh lihat melalui tarikh lah. Contohnya 7 Jun. Kita klik 7 Jun, dia akan paparkan hanya 7 Jun sahaja. Dan kalau kita lihat sini, 7 Jun telah berlaku penghantaran. Ada 3 orang guru dan cikgu-cikgu lain yang no data ni, maknanya cikgu belum menghantar laporan tugasan harian lagi lah. Dan graf akan berubah mengikut laporan yang dihantar lah. Contohnya kekerapan kelas yang terlibat, medium yang digunakan, ini akan berubah ni. Kekerapan subjek dan sebagainya lah. Okey, bagaimana kita nak jadikan sistem ni kepunyaan sekolah kita? Okey, saya pangkah ni. Ataupun saya ambil dulu link ni. gg.gg/laporan-bdr-naim. Saya copy dan saya pangkah. Okey, saya paste di email kita yang baru dah. Okey, gg.gg/laporan-bdr-naim. BDR bekerja dari rumah. Okey, saya akan make a copy sistem ni menjadi kepunyaan sekolah SK Kemuning. Sekolah saya lah. Di mana saya telah sediakan data, nombor IC dan nama cikgu sekolah SK Kemuning, serta ada 39 orang guru, serta nama kelas daripada tahun 1 sehinggalah tahun 6. Data ni dah ada. Okey, jadi kita akan make a copy. Yang pertama, saya telah sediakan sumber ataupun data utama. Jadi kita akan ambil data utama sebelum kita copy data sistem. Okey, kita klik sumber. Okey, dalam sumber ni dia ada 3 jenis. Yang kita kena ambil ialah responses dan senarai nama guru. Okey, kita klik dulu responses, double klik, dan kita akan make a copy data ni lah. Okey, kita pergi bahagian file, klik file, dan kita akan make a copy. Klik make a copy dan kita tukarlah Naim ni kepada nama sekolah kita, SK Kemuning. Okey, folder berada dalam folder tuannya. Kita klik dan kita back. Back. Kita cari My Drive. Kita kena klik back lah. Kalau susah, contohnya kita klik tak bergerak, kita klik pangkah dulu. Pangkah dulu, kita buat semula. Klik dan back. Okey, seterusnya, okey, kita dah keluar ni. Tekan semula lah. Klik semula, masuk dalam My Drive. Tadi lambat eh. Klik My Drive dan klik select. Biar berada dalam drive kita. Klik OK. Okey, selesai yang pertama, iaitu data responses. Jadi kita boleh pangkahlah data yang SMKA Naim ni. Pangkah, tinggalkan yang kita punya, dan kita akan ambil data yang kedua, iaitu senarai nama guru lah. Okey, kita klik, double klik yang senarai nama guru dan macam tadi lah. Kita ulangi proses file dan kita ambil make a copy.
Ini kita tukar Naim lebih banyak ni kepada SK ke Mumin lah. Okey, SK ke Mumin, senarai nama guru, folder, kita klik dan kita back, masukkan dalam My Drive dan klik select. Okey. Okey, dua data utama. Okey, yang SMKA Naim ni kita boleh pangkah je. Okey, SK ke Mumin, senarai nama guru. Yang ni biarkan. Ini senarai nama guru SMKA Naim. Tak apa. Dan yang ni responses ni pun yang daripada SMKA Naim. Tak apa. Lepas ni saya tunjukkan. Kita akan copy sistem pula yang ketiga. Kemudian barulah kita edit data. Okey, sistem berada di sini dan data tadi folder yang kita ambil mula-mula kita boleh pangkah. Kita klik pangkah dan kita masuk dalam SMKA Naim. Okey, sekarang ni kita akan make a copy sistem ni. Kita pergi bahagian make a copy, klik dan data yang pertama kita nak ialah data responses. Okey. Klik create new data source. Okey, Google Sheet. Okey. Data SK ke Mumin ni, klik SK ke Mumin. Yang pertama kita ialah kita nak data. Klik data dan bahagian atas ni dah ada button untuk connect. Kita connect. Okey, dan kita tengok dah IC. Yang utamanya ialah IC. IC kita nak formatnya dalam bentuk number. Numeric, nombor. Kalau bentuk tarikh, nanti susah kita. Kemudian kita add to report. Okey, add to report. Yang kedua, kita klik. Data yang kedua ialah data yang kedua sama. Kita create new data source. Google Sheet. Dan yang ni kita nak senarai nama guru SK ke Mumin. Yang barulah. Kita klik. Dan atas ni dia ada connect. Kita klik connect. Dan nombor IC. Nombor KP ni number. Okay, betul lah. Add to report. Dan data yang terakhir ni. Yang ketiga. Kita klik. Dan saya akan tunjukkan yang terakhir ni create new data source. Kita klik. Kita pergi bahagian Google Sheet. Dia ada senarai nama dan SK ke Mumin. SK ke Mumin yang responses tadi yang data ni kita ambil source pertama. Dan yang source ketiga ni adalah analisis yang kedua ni. Okey, analisis. Klik analisis. Dan kita akan connect. Kita klik connect. Okey, tengok IC. Number. Okey, number. Okey, cantiklah. Klik add to report. Okey, dia ada tiga data dah. Laporan daripada responses, senarai nama guru dan analisis. Okey, seterusnya kita copy report. Klik copy report. Okey, magic telah berlaku lah. Okey, di mana? Ini kita tukarlah SMKA Naim ni kepada nama sekolah kita. Contohnya, SK ke Mumin. Dan ni data ni masih lagi kita tak ubah. Saya tak tunjuk lagi. Okey, seterusnya data yang ni. Kalau kita klik ni, dia ada data ni. Data ni ke data SMKA Naim. Jadi kita ubahlah. SK ke Mumin ni data analisis by guru. Kita linkkan. Share. Can view lah. Okay. Change. Dan anyone can view. Klik done. Dan kalau kita nak public ni, nombor KP kita kena hide lah. Kita kena hide nombor KP. Okay. Kalau kita nak public, kena hide lah. Okey, seterusnya kita akan ambil link atas ni. Kita telah share tadi. Kita ambil link atas. Kita copy. Dan kita akan masuk dalam ni sistem.
Yang pertama ni analisis by guru eh. Kita akan paste link yang baru. Okey, dah siap. Seterusnya atas ni pun kita akan tukarlah kepada SK Kemumin. Ha, nama sekolah kita lah. Kemumin. Laporan tugasan harian BDR KPM. Ni pun kita akan buat. Yang ni last kali lah short URL untuk kita hantar, kongsikan kepada rakan-rakan guru. Okey, seterusnya kita akan edit lah data ni. Data SK Kemumin ni. Guru ni daripada SMKA Naim. Jadi saya akan minimize. Saya akan ambil data yang saya telah sediakan. Ini adalah guru SK Kemumin seramai 39 orang. Saya akan copy dan saya masuk semula dan saya akan paste value only. Okey, dan kalau kita tengok ni bawah bukan sekolah kita eh. Daripada dia last ni berada di sini. Jadi yang ni, yang bawah ni kita boleh highlight dan delete. Sebab cikgu bukan cikgu sekolah kita. Sama dengan yang responses di bahagian analisis guru ni, kita highlight. Ini Abdul Rahim semua ni daripada SMKA Naim. Kita boleh delete dulu. Okay, sampai 1058. Kita boleh delete dulu dan kita masukkan nama, nombor IC cikgu sekolah kita. Tadi saya masukkan dulu baru delete. Ha, sama je. Paste value. Okay. Dan ini adalah data-data cikgu sekolah kita. 39 orang. Dan kalau kita tengok sini, dia akan berubah lah. 39. Okay. Dah siap tu, kita pergi bahagian form. Seterusnya di data ni sendiri, dia ada data cikgu sekolah lain. Ha, nanti kita akan, saya akan tunjukkan. Bila kita delete, data ni kita akan delete eh. Okay, daripada nombor 2 sampai nombor 5 ni daripada SMKA Naim. Jadi bila kita delete, saya akan delete row, kita akan masukkan satu data baru. Kalau kita tak ada data dalam sistem kita ni, bila saya refresh, dia akan macam sistem rosak eh? Macam sistem rosak, kena baiki. Yang bawah ni pun macam sistem rosak, kena baiki dan sebagainya. Okay, bagaimana kita nak baiki? Tak perlu baiki. Masukkan data je. Okey. Di bahagian responses ni dia ada form. Kita klik form. Kita akan edit form. Klik edit. Sebab kalau kita tengok ni daripada SMKA Naim form dia. Jadi kita akan edit. Masukkan nama sekolah kita. Okey. Highlight. SK Kemumin. Bawah pun sama. Ini SK Kemumin. Okey. Ini no thanks. Seterusnya kita turun bawah. Nama kelas ni daripada nama kelas SMKA Naim. Ha, jadi kita kena edit lah sikit. Jadi yang ni, nama kelas ni, kita pangkah je. Pangkah-pangkah semua. Masukkan nama kelas di sekolah kita. Ha, ni Naim ni eh. Okey, saya delete belakang dulu. Okey, sampai tinggal satu dan saya akan ambil data nama kelas untuk SK Kemumin. Iaitu daripada tingkatan 1 sampai, tak tingkatan. Daripada tahun 1 hingga tahun 6. Saya akan copy. Saya akan masuk dalam form tadi semula dan saya akan paste di kelas. Okey, ni adalah kelas untuk sekolah kita lah. Subjek. Kalau kita tengok subjek ni, banyak subjek yang kita tak nak. Contohnya sejarah kita tak nak. Kita delete lah. Pangkah. Geografi tak nak. Okey, tinggal 1, 2, 3, 4, 5 subjek utama. Dan kita ada others. Okey, sekarang ni kita akan masukkan satu data. Preview. Sebabnya kita nak suruh ada data sini, barulah sistem boleh dibaca dengan baik. Okey, saya akan masukkan contohnya saya bermula dengan 7 hari bulan. Okey, contohnya nombor IC saya 100016. Contohlah nombor IC saya
dan saya mengajar kelas 3 Jahit, 3 Mamtaz. Subjeknya Bahasa Melayu dan saya gunakan Google Classroom, WhatsApp dan YouTube. Tiga saya mengajar. Saya klik submit. Bila saya submit, data ni akan masuk dalam responses SK Mumi. Dah ada data sini dan data ni akan dihantar ke bahagian analisis. Analisis ni auto eh. Hantar ke analisis dan dia juga akan hantar ke analisis by guru. Contohnya 7 Jun cari nama saya dah ada auto sarik eh? Satu. Okey, seterusnya di sistem dia akan hantar dalam tempoh 15 minit. Kalau kita nak cepat, kita refresh. Bila kita klik refresh, dah jadi, dah keluarlah tarikh, nama guru, nama kelas dan sebagainya. Di mana saya mengajar 3 Jahit dan 3 apalah nama kelaslah. Okey. Dan yang ni yang sebab sekolah kita tak ramailah, tak apalah. Okey, dan analisa pun dia akan berubah, dah ada kelas. Dah ada kekerapan penggunaan medium dan kekerapan subjek yang terlibat. Dan akhir sekali, ni link kita dah linkkan dengan form kita tadi. Okey, ni adalah form kita telah linkkan. Yang pertama tadi kita link adalah okey, laporan analisis. Yang ni yang ke Mumin eh. Cuma kita tak tukar ni atas. Double klik, kita tukarlah. SK ke Mumin. Kalau tak, duduk tengok SMKA Naim. Okey, kita telah link ni dengan analisis. Kita nak link yang borang laporan guru. Jadi kita ambil form tadi. Form ni copy dan kita masuk dalam sistem. Kita akan highlight laporan guru. Highlight ni. Highlight dan insert link. Yang sedia ada ni untuk cikgu SMKA Naim. Jadi kita pangkah. Tick open link in new tab. Dan kita kat situ control V untuk paste. Control V. Dah apply. Okay. Seterusnya. Ni shortcut untuk Naim. Shortcut untuk Kemumin. Kita akan share dulu. Sistem ni. Klik share. Manage access. Ni off. Kita tukarlah kepada anyone. Klik anyone. Kita klik save. Seterusnya kita copy. Klik copy. Kita close lah. Close. Dan kita buka short URL. Tab baru ni kita akan type gg.gg. Enter. Okay. Kita akan paste di bahagian ni. Kita klik paste. Dan kita akan customize lah. Okey, kalau sebelum ni laporan BDR Naim. Okey, kita akan buat laporan BDR ke Mumin. Okey. Kita tukar laporan BDR ke Mumin. Dan kita klik short URL. Okey, ini adalah yang kita punya. Jadi kita boleh ambil copy lah. Masuk dalam sistem dan kita klik yang ni, kita tukarlah dan kita akan paste di sini lah. Okey, kalau no, kataan terlebih tarik je lagi biar sama. Okey, dah siap dan kita boleh beri WhatsApp kepada rakan-rakan guru kita lah untuk mereka buat pengisian contoh. Contoh yang kedua lah. Di mana saya akan masukkan nombor IC guru pertama 1001 iaitu Cikgu Abdul Halim pada 7 Jun. Okey, kita masuk dalam sistem. Yang lain saya pangkah. Pangkah semua. Okey, kita akan masuk dalam sistem. Kita pergi bahagian laporan guru. Kita klik. Dibawa ke sini, contohnya pengisian pada bulan Jun, 7 Jun,
dan nombor IC-nya 10001. Okey, untuk kelas contohnya tahun 1 Jahit dan Mamtaz. Tugasan untuk subjek pendidikan Islam dan medium yang digunakan WhatsApp dan TV pendidikan. Seterusnya, bila kita klik submit, data ni akan dihantar ke, yang pertama, kita pergi bahagian analisis. Klik analisis. Okey, data yang pertama dia akan hantar ke responses. Okey. Dalam analisis guru ni, sebelum, okey, 1001 Abdul Halim ni dah auto lah. Maknanya dia telah menghantar laporan tugasan harian BDR untuk PDPC, PKPP. Dan dalam data ni pun ada. Nanti untuk sekolah lain dia kena delete lah. Macam yang saya buat tadi. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, dalam ni kita kena refresh. Kalau tak 15 minit lah. Dan yang tepi ni kita boleh delete lah. Ni sumber. Sumber ni untuk kita buat sistem. Okey, jika cikgu cuba buat dan tak ada masalah, boleh hubungi saya melalui WhatsApp ataupun Telegram. Okey, jumpa lagi dalam sistem-sistem yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.